Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'. Tuan-tuan muslimin, muslimat rahmatullah, alhamdulillah. Bersyukur kita kerana kita masih dapat menyambung pertemuan perbincangan kita pada kali ini berdasarkan kepada hadis-hadis Nabi SAW yang dimuatkan dalam kitab 40 peristiwa akhir zaman. Ya. Jadi insya-Allah pada kali ini kita akan melihat kepada hadis yang keempat. Ya, hadis yang keempat ni yang dimuatkan oleh pengarang dalam kitab ini diletakkan tajuk iaitu ilmu agama akan beransur-ansur hilang. Ya, ilmu agama ni hilang daripada umat Islam, daripada masyarakat Islam. Ya, satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Sahih Muslim, matannya ataupun lafaznya, an Abdullah ibni Amrin ibn al-As radhiyallahu anhuma yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Inna Allah la yakbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas walakin yakbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yatruk aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya daripada Abdullah bin Umar bin Al-As, ya, radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan mencabut, ia tidak akan menghilangkan ilmu daripada manusia ini dengan sekaligus, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala akan menghilangkan ilmu dengan mematikan para ulama. Maka apabila para ulama sudah tiada, orang ramai akan memilih orang yang jahil sebagai pemimpin mereka. Maka bila pemimpin jahil itu ditanya, mereka akan berfatwa tanpa ilmu pengetahuan. Lalu mereka sesat dan menyesatkan orang lain. Hadis riwayat Muslim. Muslimin, muslimat rahimakumullah. Jadi hadis ini merupakan suatu yang mesti diambil perhatian, ya, oleh kita umat Islam. Satu hadis peringatan penting, ya, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita memberikan perhatian kepada ilmu. Ya, tahunya ilmu berkait dengan ilmu agama ini. Jadi kalau kita lihat bagaimana hari ini para ulama berkurangan. Ya, orang-orang alim ulama berkurangan dalam masyarakat kita. Seorang demi seorang, satu demi satu di kalangan ulama-ulama yang hebat, yang tinggi ilmu mereka, dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hilang daripada umat. Jadi pengarang kepada kitab kita menyebut, kalau peribahasa ada mengatakan patah tumbuh, hilang berganti. Itu kita tahu semualah. Patah tumbuh, hilangkan berganti. Maka kata pengarang, peribahasa ini tidak tepat jika ianya merujuk kepada alim ulama. Ya, kerana kita dah banyak kehilangan para ulama, termasuk ulama-ulama yang terdahulu, yang hebat-hebat, tapi dia 1000 kali sayang, ya, sayang 1000 kali sayang, pemergian mereka tidak mampu untuk digantikan oleh orang lain. Ya, tak ada ganti. Kalau ada ganti pun, pengganti itu tidak sehebat mereka yang telah meninggal dunia. Ya, mana tidak sama di sudut kualiti kehebatan ilmu dan amalan mereka. Yalah. Ya, mana kita nak cari Imam Al-Ghazali sebagai contoh. Mana boleh kita namakan seorang yang lain yang ada hari ini yang sehebat Imam Asy-Syafi'i dan imam mujtahid yang lain. Sudah tidak ada. Tidak ada lagi ulama yang hebat seumpama Imam
As-Suyuti, Imam An-Nawawi, ya, rahimahullah taala. Jadi maknanya hilang mereka ini tiada ganti. Sehinggalah kata Nabi SAW, akan sampai tiba masanya nanti, ya, bila bumi ini ketiadaan ulama, kosong daripada para ulama, maka pada waktu itu sudah tidak lagi bererti kehidupan di dunia ini. Ya, alam ini, bumi ini penuh dengan kesesatan. Manusia hilang panduan pegangan hidup. Ulama lah sebenarnya yang memberi makna, ya, dan erti kepada kehidupan manusia di permukaan bumi ini. Ya, al-ulama warathatul anbiya. Ya, alim ulama, orang-orang alim adalah merupakan waris, ya, kepada nabi-nabi, iaitu mewarisi ilmu yang disampaikan oleh Nabi, mewarisi tugas-tugas yang ditinggalkan oleh Nabi SAW, oleh para Nabi ini, untuk menjadi obor kepada umat, menunjukkan kepada umat masyarakat mana jalan yang benar, mana jalan yang salah, mana yang perlu diikuti, mana yang perlu dijauhi. Tetapi kalau kita lihat bagaimana hari ini masyarakat, ya, masyarakat mereka tidak menghormati para ulama. Ya, berlaku, ya, sebagai contoh, dan memang menjadi bualan ketika ini kan, kita dalam pandemik COVID-19 ini. Bila keluar kenyataan di akhbar, ya, kenyataan daripada seorang mufti di Malaysia ini, tajuknya maknanya merentas negeri haram, ya, untuk balik raya. Jadi kenyataan itu dibuat berdasarkan kepada kaedah-kaedah, ya, dalam fiqh ni. Bukan secara sembrono, ikut suka hati, tidak. Tetapi kalau kita bagaimana di kalangan masyarakat Islam, tak kira yang ada kedudukan ataupun netizen, ya, masyarakat kita ni, banyak yang mengutuk, ya, mereka kata macam-macam yang tak sepatutnya ditulis, ya, dalam FB, dalam media sosial, atau keluar daripada lidah selaku umat Islam. Ya, mereka mempertikaikan dengan bermacam-macam lah. Kalau kita lihat, ini suatu yang amat menyedihkan kita, ya, yang tak sepatutnya berlaku. Masyarakat, ya, umat Islam, orang awam, kita semua patut menghormati pandangan yang diberikan itu. Ya, sebab yang dikatakan haram itu ialah sekiranya apa yang kita lakukan itu, kita merentas negeri, ya, balik ke kampung sebagai contoh, yang ia akan menyebabkan tersebarnya wabak yang memberi mudarat, ya, kepada orang lain. Dan setelah hari raya baru ni, kita lihat bagaimana timbulnya kluster, ya, kluster hari raya, ya, kluster rentas negeri. Jadi baru timbul, ya, sebahagiannya lah kesedaran kepada umat Islam. Dan di kalangan yang mengulas, kata dulu apabila dinyatakan hal berkenaan oleh mufti, memberi peringatan, tapi dipermain-mainkan. Tapi bila dah berlaku penularan yang besar, banyak berlaku kematian, ya, terutamanya kepada golongan yang berisiko dan juga golongan warga emas sebagai contoh. Di kalangan ibu bapa, mertua, ya, yang ditemui pada hari raya itu, ya, terkena jangkitan COVID-19 daripada anak menantu ataupun keluarga yang balik daripada bandar atau merentas negeri untuk beraya bersama. Ya, maka terdiam masing-masing. Maka mungkin apa yang berlaku itu adalah bagaimana Allah nak menyedarkan kita, ya, betapa tidak hormatnya masyarakat kita kepada
para ulama, ya, orang yang berilmu, sikap mereka seumpama itu, maka Allah tunjuk ya kepada kita untuk beri pengajaran kepada kita. Maka kita ambillah ya pengajaran daripada apa yang berlaku ini supaya ia tidak berlaku lagi. Kita hormati ya golongan para alim ulama yang memberi pandangan mereka, sebab mereka adalah berdasarkan kepada pandangan Islam itu sendiri, berdasarkan kepada kaedah yang ada yang dikeluarkan oleh para ulama daripada Al-Quran Al-Karim dan juga daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi kita juga bersedih kerana kurangnya kesedaran di kalangan umat Islam bagaimana mereka untuk mendidik generasi yang ada ini untuk melahirkan para ulama. Kalau kita lihat bagaimana institusi agama, ya, sekolah-sekolah agama, madrasah ataupun pondok-pondok yang ada sebagainya, kurang mendapat perhatian daripada masyarakat. Mereka lebih menumpukan kepada bidang yang lain. Ya, hantar anak untuk melanjut pelajaran, tidak dalam bidang agama tapi dalam bidang yang lain, kerana melihat masa depan untuk mendapatkan pekerjaan, sehingga diabaikan pendidikan agama kepada anak-anak. Bukan salah untuk anak-anak mendalami ilmu fardu kifayah, tidak, tapi mereka tumpukan kepada ilmu bidang mereka itu sehingga mereka mengabaikan ilmu fardu ain. Sebagaimana yang saya nyatakan tadilah yang berlaku pada hari ini. Di kalangan ada yang cerdik pandai tapi menghina para ulama, peli ulama terhadap kenyataan-kenyataan, peringatan-peringatan yang diberikan oleh mereka, yang sebenarnya perlu diambil perhatian oleh kita semua dan menjadi tanggungjawab kepada kita umat Islam berfikir dan bertindak bagaimana untuk kita melahirkan generasi ulama ya untuk masa akan datang, untuk mereka menjadi golongan yang akan membimbing umat ini ke arah kebenaran. Sekali itu untuk kali ini, mudah-mudahan memberikan kebaikan kepada kita semua. Wallahu a'lam. Aku qouli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.